Assalamualaikum. Hai, selamat datang ke channel Cikgu Liza. Tajuk ulang kaji kita pada hari ini ialah kegunaan sinaran radioaktif. Merujuk kepada buku teks Sains KSSM Tingkatan 3, muka surat 247 hingga 248, sinar radioaktif digunakan dalam 6 bidang, iaitu arkeologi atau geokronologi, perindustrian, pertanian, pertahanan, pengawetan makanan dan perubatan. Dalam bidang arkeologi atau geokronologi, karbon dioksida dalam udara terdiri daripada karbon 12 yang stabil dan karbon 14 yang radioaktif. Oleh sebab karbon dioksida diserap dan dibebaskan oleh badan organisma hidup, peratus karbon 14 dalam tisu organisma tidak berubah. Sebaik sahaja organisma mati, karbon 14 dalam tisunya semakin berkurang kerana mereput dengan memancarkan sinar beta dengan separuh hayat 5,700 tahun. Dengan mengukur keaktifan karbon 14, usia organisma dapat ditentukan. Kaedah ini dikenal sebagai pentarikhan karbon 14 dan digunakan oleh ahli arkeologi atau geokronologi untuk menentukan usia objek atau bahan purba. Dalam bidang perindustrian, kawalan ketebalan kepingan logam adalah menggunakan sinar beta. Sinaran radioaktif juga digunakan untuk mengesan rekahan dalam tuangan logam, rekahan pada paip air bawah tanah, menentukan ketebalan plastik dan kertas, menentukan sama ada bagasi mengandungi bahan terlarang. Untuk mengawal ketebalan logam, bahan dilalukan di antara sumber sinar beta dengan alat pengesan sinar beta. Jika alat pengesan sinar beta mengesan terlalu banyak sinar beta, maka bahan yang disemak adalah terlalu nipis. Mari kita lihat contoh soalan. Soalan pertama, seorang jurutera menggunakan sinaran radioaktif untuk menentukan ketebalan kertas yang dihasilkan di kilangnya. Reka bentuk mesin ditunjukkan di sebelah dalam rajah 1. Sumber radioaktif A diselaraskan supaya pengesan A tak dapat mengesan sebarang sinaran. Tapi sumber radioaktif B diselaras supaya pengesan B dapat mengesan sinaran daripada sumber radioaktif B. Soalan A, bagaimanakah caranya untuk anda mengetahui ketebalan kertas? Pertama, yang terlalu nipis dan kedua, yang terlalu tebal. Untuk yang terlalu nipis, jawapannya ialah apabila pengesan A dapat mengesan sinaran daripada sumber radioaktif A. Jika dapat mengesan, maka kertas itu adalah terlalu nipis. Okey, B. Dan yang kedua, terlalu tebal. Jawapannya ialah apabila pengesan B tidak dapat mengesan sinaran daripada sumber radioaktif B. Jika terlalu tebal kertas, maka pengesan B tidak dapat mengesan. Faham ya? Soalan 1B. Jelaskan jawapan anda di A1 dan A2. Jawapan di A1, apabila kertas terlalu nipis, sinaran daripada sumber radioaktif A dapat menembusi kertas dan dapat dikesan oleh pengesan A. B2, apabila kertas terlalu tebal, sinaran daripada sumber radioaktif B tidak dapat menembusi kertas dan tidak dapat dikesan oleh pengesan B. Soalan kedua. 1. Berikan takrifan separuh hayat. Jawapannya, masa yang diambil untuk keradioaktifan sesuatu bahan radioaktif untuk berkurang kepada separuh daripada keradioaktifan asalnya. Kedua, apakah separuh hayat dan keadaan fizik bagi radioaktif yang paling sesuai digunakan dalam situasi ini? Jawapannya, bahan radioaktif yang digunakan haruslah mempunyai separuh hayat yang panjang dan dalam bentuk pepejal. Ketiga, berikan sebab-sebab bagi pilihan anda. Jika bahan radioaktif mempunyai separuh hayat yang panjang, maka bahan radioaktif tidak perlu diganti dengan kerap dan ini menjimatkan kos dan masa. Keempat, bahan radioaktif manakah yang paling sesuai digunakan? Jawapannya ialah bahan radioaktif R. Merujuk jadual, bahan R mempunyai separuh hayat paling panjang iaitu 5 tahun dan dalam bentuk pepejal. Soalan ketiga,
Nyatakan dengan ringkas bagaimana kerja dalam Rajah 2 dapat dijalankan. Jawapannya, masukkan sedikit bahan radioaktif ke dalam air. Pergerakan bahan radioaktif kemudiannya dikesan dengan menggunakan pembilang gigamula. Sinar radioaktif digunakan dalam bidang pertanian untuk menentukan kadar penyerapan baja fosforus 32 menggunakan sinar beta. Selain itu, sinar radioaktif digunakan untuk membunuh kumbang, mengawal populasi serangga perosak secara pemandulan, memilih baja terbaik dan mengubah genetik sel tumbuhan supaya menghasilkan baka yang lebih baik. Bahan radioaktif boleh digunakan dalam bidang pertahanan seperti bom nuklear. Selain haba, sinaran radioaktif yang dibebaskan dalam letupan bom nuklear memusnahkan hampir semua hidupan, termasuklah manusia, dan kesannya wujud untuk beberapa generasi. Senjata nuklear mengandungi bahan radioaktif seperti uranium dan plutonium, membebaskan tenaga yang sangat banyak apabila meletup. Sesetengah jenis kapal selam dan kapal pengangkut pesawat beroperasi menggunakan tenaga nuklear yang dihasilkan oleh reaktor nuklear di dalamnya. Dalam bidang pengawetan makanan, logo Radura digunakan untuk melabel makanan yang diawet dengan sinaran radioaktif seperti gamma. Sinar gamma digunakan untuk mengawet makanan seperti buah-buahan. Pensterilan dapat membunuh bakteria atau mikroorganisma dalam makanan. Jom uji minda lagi. Soalan 3A. Namakan jenis sinaran radioaktif yang digunakan dalam pengawetan makanan. Ya, jawapannya sinar gamma. Soalan 3B. Bagaimanakah sinaran radioaktif ini dapat mengawet makanan? Jawapannya, sinar gamma membunuh bakteria atau mikroorganisma dalam makanan. Soalan 3C. Adakah makanan yang diawet dengan sinaran radioaktif selamat dimakan? Jelaskan. Jawapannya, selamat kerana dos sinaran radioaktif dalam makanan yang diawet itu berada pada aras normal atau aras selamat. Soalan 4A. Nyatakan tiga persamaan antara sinar X dan sinar gamma. Jawapannya, sinar X dan sinar gamma merupakan sinar mengayun. Kedua, sinar X dan sinar gamma mempunyai kuasa penembusan yang tinggi. Dan yang ketiga, sinar X dan sinar gamma merupakan gelombang elektromagnet. Soalan 4B. Rajah 3 menunjukkan dua sampel stroberi, X dan Y, selepas 7 hari. Antara sampel X dan Y, yang manakah telah diawetkan? Jelaskan. Macam mana nak tahu stroberi yang telah diawet? Ya, yang masih elok itulah yang telah diawet. Maka, jawapannya ialah sampel Y. Penjelasannya, ini kerana stroberi dalam sampel Y tidak rosak. Seterusnya, sinaran radioaktif turut digunakan dalam bidang perubatan. Sinar gamma daripada sesium-137 atau kobalt-60 digunakan untuk membunuh sel kanser. Sinaran radioaktif juga digunakan untuk menentukan tempat bekuan darah dengan natrium-24. Merawat tumor di dalam otak dengan technetium-99, membasmi kuman dengan kobalt-60 dan merawat kelenjar tiroid dengan iodin-131. Kita teruskan lagi dengan soalan uji minda nombor 5. Nyatakan satu contoh kegunaan sinaran radioaktif dalam bidang berikut. Dalam bidang arkeologi, pentarikhan karbon 14 untuk menentukan usia objek purba. Bidang perubatan, merawat kanser dengan membunuh sel kanser. Dalam bidang pertanian, menentukan kadar penyerapan baja fosfat dalam tumbuhan. Dalam bidang pertahanan, membina senjata seperti bom atom. Dan dalam bidang perindustrian, kawalan ketebalan kepingan logam.
antara langkah keselamatan dalam pengendalian sumber radioaktif dan sisa radioaktif ialah simpan sumber atau sisa radioaktif dalam kotak berdinding pelambang yang tebal. Bahan radioaktif diadang dengan kepingan pelambang yang tebal. Guna tangan robotik untuk mengendali bahan radioaktif dengan selamat. Mengesan dos sinaran radioaktif yang diserap ke dalam badan dengan alat pengesan seperti lencana sinaran. Pembuangan sisa radioaktif dilakukan dengan selamat dan sempurna memakai pakaian perlindungan yang sesuai untuk mengendalikan bahan radioaktif. Terdapat 3 lagi soalan uji minda. Soalan ke-6, mengapakah sumber radioaktif atau sisa radioaktif disimpan dalam kotak dengan dinding pelambang yang tebal? Jawapannya, untuk menghalang semua jenis sinaran radioaktif yang dipancarkan daripada sumber radioaktif atau sisa radioaktif keluar dari kotak. Soalan 7A, apakah maksud simbol amaran pada darjah 2? Jawapannya ialah bahan radioaktif. Soalan 7B, namakan satu contoh tempat atau kawasan yang mempamerkan simbol amaran itu. Jawapannya, hospital atau bilik sinar X atau pusat penyelidikan atom. Soalan 7C, antara sinaran radioaktif alfa, beta atau gamma yang manakah paling kurang bahaya? Terangkan. Jawapannya, sudah tentu sinar alfa kerana kuasa penembusan paling rendah. Soalan 8A, nyatakan satu logam yang digunakan untuk membuat pakaian perlindungan yang sesuai bagi mengendalikan bahan radioaktif. Jawapannya ialah pelambang atau aluminium. Soalan 8B, nyatakan satu kebaikan dan satu kelemahan penggunaan logam yang digunakan untuk membuat pakaian perlindungan. Kebaikan pelambang ialah penghadang yang sesuai daripada semua jenis sinaran radioaktif termasuk sinar gamma yang mempunyai kuasa penembusan yang tinggi. Kelemahan pelambang pula, ketumpatan pelambang yang tinggi menjadikan pakaian terlalu berat. Kebaikan aluminium ialah ketumpatan aluminium yang kurang atau rendah menjadikan pakaian kurang berat. Kelemahan aluminium pula adalah penghadang yang kurang sesuai daripada sinar gamma yang mempunyai kuasa penembusan yang tinggi. Sampai di sini ulang kerja kita. Semoga anak-anak pelajar dapat menguasai tajuk ini dengan baik. Assalamualaikum. Bye.